stesen berikutnya, Bandar Tun Razak. Next station, Bandar Tun Razak. Kepada para penumpang, sila mengaburkan kepada polis bantuan atau pegawai stesen kami sekiranya anda mengalami gangguan seksual di dalam train atau di stesen. Anda juga boleh hubungi kami melalui media sosial atau di 03-38-85-25 untuk memastikan maklumat kejadian. Terima kasih. Dear passengers, if you experience sexual harassment in the train or at the station, kindly report to our auxiliary police station officer. You can also contact us by social media or at 03-7885-2585. Again, this is the information. Thank you.